20. Datang ni RM20. Peliknya tidur kaki cip. Peliklah tidur kaki cip. Satu je. Saya nak mana? Ini bapak dia ke tu? Ini bapak Ultraman. Macam Papa Tromi temu abang tu. Apa dia? Mama. Bapa Atromilio, Atromitif, Atromentadu. Bapa Atromilio, Atromentaru. Dia dia anak beranak ah. Ha, dua. Macam mana? Yang tu? Yang pencang kat mama. Dia tak balik. Dah. Last. Tak boleh. Dah cukup, cukup. Yang nak buang? Tengok. Inilah buang. Ini belilah. Itu buruk dah cat dia. Lagi satu. Nanti eh? Thank you.
Jempak. Buat apa? Saya buang je sekarang. Tadi kita tengok rumah. Ya ke? Tak nak? Batch. Buat apa tak payahlah. Kena pakai bateri mah. Rumah. Yang pakai bateri mahal ke? Mahal. Ni pun lah. Tak ya. Tak ya ambil lah, tak ya buang.